Jadi hari ini kita nak kongsikan uh, topik kita bagaimana wanita uh, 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 yang bijaksana, uh -huh. yang boleh memimpin. Ya. Ha? Uh, kita nak perkenalkan tetamu ya, kita perkenalkan. yang cukup istimewa pada pagi ini. Uh, ya, yeah. bersama dengan kita pada pagi ini, kita kenalkan iaitu yang berhagi Datuk Faridah Hanim Harun uh, ataupun lebih mesra dikenali sebagai Ibu Hanim. Assalamualaikum uh. Ibu Kesan Hanim. Ya. <laughs> Selamat hari wanita. Selamat hari wanita <laughs> to both of you. Saya suka betul kalau Ibu Hanim uh. ada di studio ini sebab kalau jumpa dia memang terus dapat aura uh. positif. Uh, positif Baik, Okay. Saya senyuman itu yang memberi makna sebenarnya. Apa rahsia Ibu Hanif ini semua sebagai seorang wanita yang bekerja yang ada orang kata apa? Ada keluarga, ada banyak peranan dan juga tanggungjawab dan boleh sentiasa senyum dengan begitu manis sekali di pagi hari yeah. hujung minggu waktu bulan puasa. Wow, <laughs> yang pada mungkin tu bulan okay. puasa. Sebenarnya perbandingan, oh, okay. ha, perbandingan. Mm -hmm. Kalau kita membandingkan macam contohnya dengan apa kita lalui dalam hidup kita ya, macam ibu dengan kematian anak-anak lahir cacat pendengaran, pernah accident, ada enam skru kat tengkuk, ada titanium lambat lambat tu. Semua so, tu, especially dugaan-dugaan yang anak-anak ibu lalui kan, nak dibandingkan benda-benda yang harian, benda, perbandingan. It's too small. Oh. So we can only smile, kita boleh senyum, kita boleh bersyukur dengan segala keindahan yang Allah bagi. Wow. Kalau berbanding, hmm. ha, itu semua perbandingan lah. Hmm. Kalau kita tak ada lah kata ujian-ujian dalam hidup sekalipun, uh -huh. Uh -huh. kita bandingkan dengan ibu-ibu di Gaza, ibu-ibu lain, ada orang yang nampak Anak dia mati segenta, kebakaran dekat Melaka, you know, yeah. anak semua tinggal suami seorang je, semua ujian-ujian yang nak mizalik kita tak mampu nak lalui. Jadi kalau kita buat perbandingan terlalu banyak benda yang per perlu kita senyumkan wow. dan syukuri. Wow hebat memang yeah. seorang wanita yang sangat hebat saya kira kan. Oh. Sure. Yeah. Oh wow saya rasa macam speechless. <laughs> Terkejut sebab... sejak kan Kebar itu betul. Yeah dan. Uh... Ialah masalahnya Bila kita kan Kadang-kadang kita diuji lah Mungkin sedikit lah Apa nak dibandingkan dengan Apa yang Ibu Hanim lalui kan Tetapi kita Masih lagi sukar Untuk menerima kenyataan Ataupun yeah. keadaan yeah. Orang kata kan Takdir itu sendiri Jadi Ibu Bagaimana Ibu menanam yeah. rasa Tersebut Yelah mindset kita Apa yang kita berikan kepada keluarga Sebab peranan Ibu ni sangat penting ialah orang kata Bukan sahaja sebagai kerjaya di, di tempat kerja itu sendiri Tetapi malah di dalam keluarga Institusi kekeluargaan itu juga sangat penting. Yes, Jadi sangat. bagaimana ibu mengekalkan rasa positif <laughs> tu, rasa untuk menerima apa yang diberikan oleh Allah Swt itu takdir itu sendiri dengan dengan senyuman yang begitu manis. Kan? <laughs> uh, ibu, ibu rasa women wanita ni adalah paling kuat, ya. lebih kuat daripada orang lelaki dalam bentuk ketabahan dia. Uh -huh. uh, not bukan dari segi fizikal. Uh -huh. Sebab tu Allah tak bagi orang lelaki beranak. Eh. Kalau lelaki beranak, ramai mati ke si, ibu? <laughs> <laughs> Maaf, tergerak lagi. Kalau dia datang dalam keadaan macam tu, ujian tidak akan ingat Anak-anak, uh, ujian itu membentuk, yeah. bukan memusnahkan. Yeah, yeah. Dan setiap ujian yang kita dapat itu sebenarnya hadiah dari Allah untuk meningkatkan lagi kita untuk jadi lebih baik. Jadi kalau kita kena sesuatu ujian tu, kita kena, memang kita manusia kita akan bersedia dua tiga hari, yeah. But stop. After that kita kena reflect. This is a gift daripada Allah untuk kita jadi lebih kuat. Mm -hmm. untuk kita terima benda ni sebab ada sesuatu yang lebih baik sebab hidup kita bukan hanya di muka bumi ni ada akhiratnya. Mm -hmm. Nah keindahan tu berlaku sama ada di sini atau di sana. Kita kena jelas dengan perkara-perkara seperti itulah. Mm -hmm. Ingat ujian itu membentuk bukan memusnahkan. Wow. Mm -hmm. Wow. Uh, cuma ni bila kita cakap pasal wanita ni kan mm. um, dalam al-Quran pun sebut, ya um, mm -hmm. memang ketua keluarga adalah lelaki. Mm -hmm. Jadi untuk wanita menjadi um, seorang individu yang sentiasa kuat, yang sentiasa tabah di belakang itu perlu ada yang membimbing, dia bukan perlu ada ketua kan? Ya. Yeah, yeah. Jadi bagaimana seorang lelaki perlu orang um, kata complement uh, peranan dan juga tanggungjawab mm. seorang wanita. Kat sebenarnya tak boleh tau kalau satu komuniti tu ha -ha. semua perempuan je sepanjang hayat dia. Betul tak, tak boleh tak? juga saya. Maksudnya betul. daripada dia baby kecil sampai dia ke warga emas perempuan saja tak tak boleh tak hidup tu. Yeah. Perlu ada, mm -hmm. perlu ada mm -hmm. balance lelaki. itu. Ya. Ha, yeah kem gimmick yang hebat antara lelaki dengan perempuan kita panggil Feminine and masculine leadership. Mm -hmm. So, uh, nabi kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda mengatakan wanita ni mm -hmm. yang negara. Baik wanita baik negara. Yeah. Because kita yang mendidik generasi akan datang. Setuju. It's the mother. Orang putih panggil mother's tongue. Mm -hmm. Mana kata bahasa mak, gaya mak Betapa kita influence generasi mendatang yeah. yang akan jadi pemimpin-pemimpin negara. You see, bukan hanya duduk belakang lelaki nak. Mm -mm. Wow. Um, it's more than that. Mm -mm. Yeah, yeah, kita yeah. yang sebenarnya kalau uh, uh, keluarga tu bahagia ke positif ke, mak tu yang kala. Mencorakkan. Ia mencorakkan. Yeah. Kalau mak tu asyik depres saja... down saja... satu keluarga down dengan lelakinya pun down. Betul. Ha, okay. Not to mention anak-anak. Macam anak-anak besar menjadi orang yang positif, orang yang kuat, menjadi pejuang-pejuang. Ya. Sukar, ya. mak sangat penting. Satu ibu kata wanita ni not exactly duduk belakang ya yeah. uh, in a very clever way dia depan yeah. <laughs> betul setuju ya yeah. dia, dia sebenarnya seiring lah dia bersebelahan uh, dengan suami yeah. dia, dia sebenarnya yeah. tetapi macam yeah. ibu contohnya ya yeah, uh, my husband has okay. always been menjadi raja dalam rumah ya yeah, ya yeah. uh, mm -hmm. walaupun sebenarnya ha, sebenarnya kebanyakan keputusan diserahkan kepada ibu mm -hmm. uh, sebab tu wanita kena bijaksana mm. yeah. sangat smart isteri-isteri mm. uh, baginda nabi semua cerdik cerdik. Okey, wanita kena cerdik dan suami kena respect kecerdikan kita. Uh -huh. Dan bila kita pandai manage emosi kita, the respect yang kita dapat dari suami kita lagi tinggi. Uh -huh. And in a lot of way dengan cara halus, dengan cara hikmah, kita tak nampak memerintah. Yeah. Kita nampak macam suami buat semua keputusan. Uh -huh. Tapi kita yang memujuk, kita yang bagi reason, yeah. kita yang bagi wisdom, kita yang bagi hikmah pada suami sehingga kan dia nampak macam mana nak buat keputusan yang baik yang mana sebenarnya keputusan itu kita yang punya <laughs> in a way, in a way tak saya setuju semua yang ibu cakap tu, sebab ya. saya kalau saya jadi seorang ibu seorang isteri saya rasa itu adalah ciri-ciri uh, isteri yang saya akan cuba menangkap <tuk tuk> arah itu, oh, itu ya, okay. sebab saya rasa um, uh, uh, konfliknya mungkin sedikitlah dalam dalam rumah tangga ini kan ya. cerita peranan wanita ya. mungkin dulu-dulu um, sebab wanitanya dia, dia tak sambung pendidikan dia pendidikan uh, kesedaran tentang pendidikan untuk wanita tu kurang kalau kita ya, ya. sekarang kan Ya. jadi pendidikan tu pendidikan tu yang mendidik a keperibadian seorang wanita intelektual seorang wanita ya. gitu untuk macam cutulah macam kami ni tak apa kita dah sempat belajar sambung semua kan ya. macam generasi mak-mak kita ya. atuk nenek kita kan ya. bagaimana untuk kita memberikan uh, mereka orang kata satu kemahiran berfikir uh. sebab kita orang yang dah ada berusia ni dia dah ada satu jalan tu susah sikit kita nak ubah-ubah kan uh, <laughs> nak, <laughs> nak nak power uh -huh. nak bukan nak tukarlah mungkin nak nak Gila sikit ya. lah kan ya. bagi perempuan dengan ibu sendiri. Okey, kalau macam mak-mak katalah macam bayi-bayi mak ibu 80 plus mm. tapi dah arwah lah. Mm. Uh, certain age dah tak boleh ubah apalah hmm. uh, you can't teach old dog new tricks lah like in a low way so kalau yang go to tittera ajalah hmm. cuma kita ajak dia ke arah agama sebab uh, untuk membijaksanakan kan orang yang lebih senior kalau dia tidak berpelajaran uh, ikut jalan agama sebab banyak cerita-cerita keagamaan kita nabi hmm. sirah semua akan memberi kebijaksanaan tu kepada hmm. kita hmm. Ha, jadi pada anak-anak muda macam yang ada peluang untuk belajar tinggi-tinggi memang bijaksana ni. Ha, bijaksana ni is not just IQ honey because genius genius adalah whole brainness. Bermakna brain yang keseluruhan dia kena ada IQ, dia kena ada EQ, dia kena yeah. SQ. Bila dia tiga-tiga ni balance, baru kita panggil dia genius. Kita tak boleh panggil dia genius kalau dia pandai sekolah aja. Hmm. Tapi dia tak pandai nak uh, tahu bila nak bercakap dengan suami, suami tengah letih jangan kacau. Yeah. Ni suami boleh sampai rumah dah terlalu macam-macam yeah. report. Yeah. I mean that's not very genius, mm -hmm. betul. So macam mana kita dapat respek berdua suami? Yeah. Kita kena dapat respek berdua suami dulu. Lepas tu, tengoklah you yang sebenarnya memerintah yeah. tanpa memerintah. Dengan kelembutan. Yeah. Dengan, Dengan kelembutan. penuh kasih yeah. sayang dan kemanjaan pada eh? suami. Rasa ya. susah, susah tak? tak susah. Ibu buat semua tu <laughs> nak. ada, ada skill boleh <laughs> PM <terpi, ada>. untuk <laughs> PM. Belajar tips <tak>. tu. Belajar <laughs> tip. Ibu buat semua tu nak. Oh, yeah. Ah, yeah. tapi ibu yeah. belajar, ibu sendiri belajar daripada. Dia. Takkan dari pengalaman satu Pengalaman. Secara, atau siapa yeah. mentor ibu sebenarnya? Allah Allah. I think my life uh, kehidupan ibu ni agak banyak ujian kan. Yeah, yeah. Jadi seperti ibu kata ujian tu membentuk. Ibu nampak angle kehidupan ni dalam angle yang macam pelik-pelik. Macam contohnya, kita akan cakap dengan suami kita sesuatu, padahal kita nak benda tu. kita nak beli tanah ke kat sebelah ke apa-apa. Jangan kata, bang, beli je tanah kat sebelah. Jangan memerintah suami tak baik. Ya. Yeah. Ya. Betul. Kalau orang, itu memberi arahan. itu macam memberi arahan. olahannya tu itu? Kena jalan. contoh ayat. Ha, kena kena ayat. Kalau market now, ya, land is going very fast. dia pusing dulu. ni, siapa-siapa marketing. Mahal ke? dia sama bukan orang macam tu Ah. Dia reverse psychology. Ah. Bagi dia some information okay. tapi dengan cara okay. seperti nak dapat endorse dia. Mm. Lepas tu dia kata betul. Hari tu abang tengok, cik dia endorse lagi memang <laughs> mahal. Betul. Oh betul. sebelah tu nak pergi haji, nak jual tanah dia harga ni. Is that cheap? Ah. Eh that's cheap. Ah. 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 Should we take it? I think we should. Ah. Dia ah. buat decision, okay? Ah. Yeah. yeah. Still ah. nampak decision maker. <laughs> Still decision maker adalah suami. Best. Boleh tak bagi contoh lain? <laughs> contoh lain, okay, nak ajak pergi okay. berjalan-jalan. Oh, wow. Dia. Okay, ingat nak ajak shopping? <laughs> <laughs> Boleh juga nak ajak keluar pergi jalan-jalan tapi suami. sometimes dia punya solution berbeza mengikut okay. uh, uh, perangai suami oh, itu okay, dan okay. scenario sen itu hmm. so kita kena belajar banyak ibu banyak belajar personality profiling hmm. okay. ibu tengok orang ibu duduk dengan orang tu lama sikit ibu dah tahu personality profiling dia okay. jadi kita tahu macam nak adapt uh -huh. sebenarnya itu kebijaksanaan dan itu adalah hikmah hmm. so, not everybody boleh terima dengan cara kita cakap direct yes. ada orang kena dengan cara bertanya consulting we hmm. ada orang kita kena bersama dengan role model tapi para-para isli isteri kat luar sana uh -huh. since hari ini adalah hari wanita sedunia yeah. uh, tolong ibu merayulah jom kita jadi bijak sehingga suami respect kita yeah. sebenarnya suami respect isteri settle hal lah rumah tangga. Mm. Itu aje. Betul? Must betul. respect dia sayang and jangan uh, nak boleh semua. Walaupun kita independent woman. Yeah. jangan kita macam semua benda kita boleh. Kita yeah. kena kadang-kadang minta pendapat suami, bermanja dengan suami. Suami ni dia punya lahiriah dia, dia punya fitrah dia, dia nak protect. Yeah. Give it to him. Betul? Betul? Jangan kita boleh I can do it. I'm independent. Oh tak payah. Ya. Ah, ha, jadi dia nak kita... rasa kita bergantung harap pada dia ya. kan? Walaupun kita boleh buat benda ya, tu ya. tak ya. salah. Uh -uh. Kalau kita hidupkan fitrah dia uh -huh. iaitu suka protect. Isn't that good? Hmm. Bila dia tak protect kita komplain pula. Hmm. Hmm. Betul. Mana tak romantik lah. you yang ajak dia days that you go through dengan dia tu mengajar dia seperti dia tak suka kot, aku protect so macam mana dia nak jadi romantik hmm. so kita sebenarnya kita mewarnai sebab tu ibu tu penting tiga kali Nabi sebut ibu, ibu, ibu bawa ayah hmm. ibu tu penting ya, ya, ya. ibu mewarnai keluarga itu ya. rapat ke bonding ke cerdik anak dia berjaya ke tidak ibu sebab dah. tu <coughs> ibu kalau diizinkan nak cerita lah uh -huh. ibu dengan uh, Bonda Profesor Muhaia okay. akan buat satu event dalam 500 ke 1000 wanita okay. pada 4 bulan Mei mm. yang bertajuk Kau Wanita Hebat. Mm. Uh, yeah. uh, jadi, ibu memang nak lah semua wanita uh. akan nak belajar trik-trik. No. Yeah. Poster. Uh. Eh, Besok? So. Oh, itu dia. Kita kena pergi ni, Sofi. Boleh tanya apa trik? Nak ajak kita jalan, macam <laughs> mana nak reverse tak? Kau suami. <laughs> bila kita tahu. Mei nanti, jumpa nanti. Terima <laughs> kasih, ibu. Syafiq Tarih. InsyaAllah kita jumpa balik nanti, Mei nanti. Kalau ada kesempatan, tidak ada arah yang melintang. Aha, Itu sebenarnya topik kita hari ini iaitu wanita bijaksana, memimpin dengan hati, menyusun strategi dengan juga hikmah. Um, jadi hari ini kita ada satu lagi kita nak bersama dengan uh, kita menyerahkan artis kita ya, yang akan mewarduh suaranya kan. Ya, betul dan kita bersama dengan Azmida yang akan bawakan kepada kita lagu Kita Jumpa Lagi. Silakan. Silakan.